Perkembangan lain, Datuk Sri Akhril Sani juga memaklumkan menerima dua laporan berhubung dakwaan seorang guru mengeluarkan perkataan berunsur lucah dengan menggalakkan perlakuan rogol terhadap pelajar. Manakala laporan kedua dibuat semalam berkenaan rakan sekolah yang bergurau lucah. Kedua-dua laporan ini telah kita satukan dalam satu siasatan, dua melibatkan satu lokaliti dan kita sedang mengambil apa dipanggil tu keterangan-keterangan daripada mereka yang berada di tempat kejadian tersebut. Ya? Kita telah pun ambil keterangan daripada guru sekolah tersebut, daripada pengadu juga kita telah ambil keterangan dan sekarang ini pegawai-pegawai penyiasat sedang giat mengambil rakaman percakapan daripada rakan-rakan sedarjah yang untuk dijadikan sebagai keterangan-keterangan tambahan. Terdahulu tular apabila seorang pelajar perempuan memuat naik video menerusi aplikasi TikTok mengenai cara pengajaran guru lelaki yang didakwa berbaur lucah ketika membincangkan topik kesedaran mengenai gangguan seksual. Kejadian dipercayai berlaku Jumaat lalu di sebuah sekolah di Selangor.